Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, kita minggu ni kita akan sambung. Kita masih lagi berada dekat bab 5 iaitu Persekutuan Tanah Melayu 1948. So kita akan sambung Sambung subtopik yang terakhir iaitu 5.4. Kita dah tengok 5.1, 5.2, 5.3. So 5.4, okey, tolong tulis tarikh dekat sini. Okey, sebelum kita tengok 5.4, sebenarnya 5.4 tu ringkas saja. Cuma awak untuk faham 5.4, awak kena mahir dengan 5.3. Okey. 5.3 dia ada kaitan dengan ciri-ciri persekutuan tanah Melayu. Okey. Jadi dekat sini adalah nak ceritakan kesan Persekutuan Tanah Melayu 1948 ini adalah mempunyai kaitan dia dengan bab 4 iaitu 1946, Malaya Union 1946. Bila saya sebut tahun, maka tahun kat sini, kedua tahun ni awak kena ingat dan awak kena ingatlah sebenarnya. Kalau saya tak sebut tahun tu, maksudnya abaikan. Cerita tu penting. Tapi kalau saya sebut tahun, maka tahun tu penting Okey, jadi yang kita nak tengok adalah kesan. Kesan adalah macam mana Malaya Union ini berjaya ditukarkan menjadi Persekutuan Tanah Melayu 1948. So, apakah kesan? Okey, kesan dia. Kesan perubahan dia. Okey, bila nak tengok kesan dia, awak kena buat perbandingan antara Malaya Union dengan Persekutuan Tanah Melayu. Okey. So, kita tengok. Okey, kesan dia senang saja. Kesan dia adalah kita terbagi kepada 4. Okey, dari sudut raja-raja Melayu, dari sudut orang Melayu, okey, yang ini dari sudut orang bukan Melayu. Okey, sebab tadi kaitan dengan warga negara okey, orang bukan Melayu. Dan akhirnya antara tiga-tiga ini kita akan membentuk perpaduan kaum. Okey, sebab itulah perubahan Persekutuan Tanah Melayu telah berjaya mengembalikan kedudukan raja-raja Melayu, menjaga kedudukan istimewa orang Melayu, okey, membuka ruang menjadi warga negara kepada bukan Melayu. Dia berbeza sebenarnya dengan Malaya Union dengan Persekutuan Tanah Melayu. Nanti tengok. Dan mewujudkan perpaduan kaum. Senang. So kita akan tengok huraian sebab macam saya kata sebelum tadi, bila awak nak tengok kesan, awak kena bandingkan antara ciri-ciri Malaya Union dan juga Persekutuan Tanah Melayu. Ciri-ciri Malaya Union ini dekat bab 4 yang orang tengok sebelum ni, dan juga bab 5 yang kita nak tengok ni Tapi kita bukan tengok semua. Bila kata kesan, kita nak tengok adalah dari sudut raja-raja Melayu, okey, dan juga rakyat. Rakyat yang kita masukkan adalah orang Melayu dan juga orang bukan Melayu. Okey, Allah tulisan. Okey, kalau kata semasa Malaya Union ni, okey, kuasa raja kuasa sultan atau kuasa raja Melayu hanya terhad kepada agama Islam dan adat. Agama Islam dan adat. Okey, manakala untuk rakyat, okey, prinsip jus soli. Okey, kerakyatan terlalu mudah. Kerakyatan terlalu mudah. Mudah ni bukan merujuk pada orang bukan Melayu ni, bukan merujuk pada orang India dengan Cina kerakyatan terlalu mudah ni menunjukkan kepada orang-orang Eropah terlalu mudah untuk menjadi warga negara Malaya Union. Itu yang dia paling takut. Maka kita akan berlaku kebanyakan warga asing yang terlalu ramai. Kalau sekiranya Malaya Union itu tidak ditentang maksud kita, kalau Melayu Union tu kekal, maksudnya nanti kemungkinan besar Malaysia ada pada sekarang ini ialah bukan Malaysia. Malaysia ada sekarang ni adalah jajahan orang Barat dan juga
Maksud saya adalah orang-orang Eropah mudah sangat mendapat menjadi warga negara dekat Melayu ni. Okey. Berbeza dengan Persekutuan Tanah Melayu eh. Persekutuan Tanah Melayu nampak kedudukan Raja-Raja Melayu dah setaraf. Ha. Okey, nampak. Ha, okey. Kalau dekat sini kita tengok kedudukan Raja-Raja Melayu ni di bawah Governor Malay Union eh. Tapi untuk dekat Persekutuan Tanah Melayu 1948 ini, kedudukan Raja Melayu adalah setara eh dengan Pesuruhjaya Tinggi British. Kemudian kuasa dia bukan saja setakat agama Islam dengan adat, malah raja boleh berikan pandangan dan perlu mendapat perkenan ataupun persetujuan Raja-Raja Melayu untuk buat undang-undang, mengesahkan undang-undang. Nampak? Maksudnya kat sini adalah raja dah berkuasa dalam perundangan. Okey, warga negara pula, warga negara pula diberi kepada rakyat raja dan juga rakyat British. Okey, nama je rakyat British kan, tapi sebenarnya dia adalah kepuka kepada orang bukan Melayu yang telah menetap. Awak tengok lagi. Okey, sorry, 15 tahun ke 20 tahun di tanah Melayu baru boleh apply jadi warga negara kan. Kita tengok balik yang raja, apa ciri-ciri. Sebab tu saya kata untuk faham kesan awak kena tengok ciri-ciri 5.3, tapi fokus pada raja dan juga rakyat saja, kewarganegaraan saja. Okey. Jadi kita tengok sini. Yang pertama, mengembalikan kedudukan Raja-Raja Melayu. Okey, melalui penubuhan Majlis Raja-Raja. Kerana dalam Majlis Raja-Raja ini dia dipenguruskan oleh seorang. Maksudnya setiap raja Melayu tu dia akan bergilir lah untuk menjadi pengerusi. Okey, dan anggotanya terdiri pada 9 9 orang Raja Melayu. Siapa yang 9 tu? Semua negeri dekat semenanjung Malaysia ada sultan kecuali dua negeri saja, Pulau Pinang dengan Melaka. Jangan tanya saya lagi kenapa Pulau Pinang dengan Melaka tak ada sultan. Dia balik pada tingkatan 3 kerana dia adalah negeri-negeri Selat, negeri Selat British ambil. Okey, so Pesuruhjaya Tinggi memastikan bahawa raja perlu dirujuk terhadap perkara. Okey, maksudnya bila nak, macam tadilah, raja berkuasa dalam undang-undang. Boleh tambahlah eh. Raja berkuasa dalam undang-undang. Tambah tak? Okey. Maksud saya, kalau seolah-olah esei, tak semestinya awak kena tengok dekat bahagian sini je. Awak boleh kaitkan dia dengan ciri-ciri. Ciri-ciri PTM. Ambil bahagian Majlis Raja-Raja Melayu, perundangan dengan kewarganegaraan. Okey, satu eh. Yang kedua adalah menjaga kedudukan istimewa orang Melayu. Bukan saja kedudukan istimewa orang Melayu tetapi kepentingan sah kaum lain. Okey. Kepentingan sah. Maksudnya bila kata menjaga kedudukan istimewa orang Melayu, dia bukan fokus pada orang Melayu. Maksudnya kalau orang Melayu punya kedudukan istimewa perlu dijaga, begitu juga dengan kaum yang lain. Bukti ni adalah warga negara. Okey, bukti ni adalah warga negara. Okey. Ni ada warga negara. Ni bukti dia. Ni bukti dia. Kenapa? Sebab kalau awak cari balik sejarah kedatangan orang Cina dan orang India datang ke tanah Melayu adalah untuk mencari rezeki, untuk mencari pendapatan eh. Memandangkan pada masa tu mereka pun hidup susah dekat negara masing-masing. Jadi bila kedatangan mereka kat sini, mereka menetap sudah lama. Kalau nak patah balik ke negara asal masing-masing, belum tentu negara India ataupun negara Cina akan menerima mereka. Oleh itu mereka mohon untuk menjadi penduduk tetap eh. Sebab itu membuka ruang kewarganegaraan ni diberikan kepada orang bukan Melayu untuk menjadi warga negara.
Orang bukan Melayu menjadi guru negara siapa? Mereka yang sudah menetap 15 tahun di tanah Melayu ataupun lahir di tanah Melayu. Okey. Dan berjanji untuk setia kepada tanah Melayu. Barulah mereka dapat warga negara dan barulah mereka mendapat hak-hak sebagai penduduk di tanah Melayu. Okey. Dan orang Melayu diiktiraf sebagai penduduk asal dan diberikan kedudukan istimewa. Kenapa dia dapat kedudukan istimewa ni? Sebab inilah. Sebab orang Melayu diiktiraf sebagai penduduk asal. Okey. Secara logiknya logiklah. Logiknya orang Melayu kena dapat kedudukan istimewa. Sebab kalau ikutkan awak tengok, pembentukan sebuah negara ataupun kerajaan adalah berdasarkan demografi. Apa maksud demografi? Okey. Demografi tu maksudnya kalau awak tengok negara China, penduduk dia adalah China. Kalau awak tengok negara India, penduduk dia adalah India, penduduk asal. Kalau awak tengok negara Korea, penduduk asal dia adalah orang Korea. Macam itulah. Begitulah juga dekat tanah Melayu. Penduduk asal tanah Melayu adalah orang Melayu. Okey, disebabkan dia penduduk asal, maka dia adalah layak diberikan keistimewaan. Okey. Tu maksud dia. Okey, dan akhirnya yang paling penting adalah pembentukan Persekutuan Tanah Melayu adalah bukan pada masa ni berjaya sangat, tapi sebagai asas asas membentuk perpaduan kaum. Kenapa saya kata asas? Kerana pada masa ini disebabkan British menjalankan dasar pecah perintah orang Melayu, orang Melayu, orang Cina, orang Cina, orang India, orang India, maka dia telah menyukarkan perpaduan di antara kaum. Jadi adalah tidak logik tiba-tiba pada tahun kita baru lepas Jepun serang, tiba-tiba dalam tempoh 2 tahun tiba-tiba kita terus bersatu padu. Okey. Jadi ia adalah perasaan yang bercampur bau, maksudnya macam 50-50, taklah 50-50 sangat kan. Macam mana kita nak membentuk perasaan saling menghormati antara kaum, saling bersatu padu antara kaum, saling bertolak ansur. Jadi pembentukan Persekutuan Tanah Melayu ni sebenarnya adalah asas permulaan permulaan kepada kerjasama antara kaum. Okey. Kenapa? Antara buktinya adalah pembentukan jawatan kuasa hubungan antara kaum. Jawatan kuasa hubungan antara kaum ni sebenarnya adalah dalam AJK tu ada orang Melayu, ada orang Cina, ada orang India. Okey, yang ini awak akan tengok balik nanti masa bab 8 masa kita nak bergerak ke arah menuntut kemerdekaan tu. Okey. Dan kebanyakan cadangan daripada CLC ni dimasukkan dalam usul perundangan diluluskan. Okey, maksudnya Persekutuan Tanah Melayu kalau tengok dia punya ciri-ciri dia, dia bukan saja menjaga hak orang Melayu macam inilah, tetapi dia juga menjaga hak untuk kaum yang lain. Ya, okey. Dan jawatan kuasa ini berjaya memupuk memupuk persefahaman antara pelbagai kaum. Okey. Apabila kata jawatan kuasa ni sebenarnya dia merujuk kepada pemimpin ya. Rakyat belum lagi. Pemimpin-pemimpin sudah berfikir untuk macam mana kita kena bertolak ansur untuk mencapai persepakatan, persefahaman antara semua orang. Supaya British akur ataupun bersetuju dengan kehendak rakyat di kat tanah Melayu. Dan akhir sekali adalah Persekutuan Tanah Melayu adalah asas kepada perlembagaan persekutuan Perlembagaan Tanah Melayu 97. Okey, yang ini adalah kita akan tengok bab 8. Nampak nampak tak dia berkait-kait daripada bab 4, bab 5, bab 6, bab 7, bab 8. Macam itulah. Okey. So, soalan. Okey, latihan struktur 4 Huraikan kesan penubuhan Persekutuan Tanah Melayu. Okey, berapa markah? 6. Macam saya cakap, sebab ni adalah soalan fakta. Okey. Okey. Jadi soalan fakta, maka sama ada awak nak buat 3 fakta,
tiga huraian ataupun 6 fakta. Tapi 6 fakta tak boleh lah kan. 3 fakta 3 huraian lah. Ataupun nak dah buat 4 fakta 2 huraian pun boleh jugalah, kalau nak markah. Okey. Okey. Jadi macam mana dapat 3 fakta 3 huraian ni? Tengok ni. Okey, ambil yang senang . Okey, 1. Ni ada 4 fakta kan? Okey. 2. Okey. 3. 4. Okey. Ambil lah sama ada 3 fakta dan 3 huraian ataupun 4 fakta 2 huraian. Okey. Contohnya awak ambil balik dekat sini. Kesan penubuhan Persekutuan Tanah Melayu ialah dapat mengembalikan kedudukan raja-raja Melayu. Okey. Selain itu, okey apa? Okey. Cukupkan. Okey. Konsep dia, kalau tak dapat 6 markah sekalipun, janganlah dapat kosong. Kosong. Kalau boleh, dapatkanlah sama ada 2 ke 4 markah. Okey. Sebab AC ada banyak lagi. Okey. Untuk soalan topik bab 5 ni sebenarnya senang . Bab 5 ni kira senang. Okey. So, awak boleh sambunglah untuk soalan tanya AC nanti.